guys. Hari ini kita akan buat resipi kaki ayam Chinese style. Okey, jom kita buat. Macam biasa kalau kita nak buat kaki ayam mestilah kena ada kaki ayam sebagai bahan utama. Okey, masukkan 2 hirisan halia dan masukkan kicap manis lebih kurang 2 sudu besar. Masukkan je sekali dalam periuk. Masukkan sedikit serbuk lada hitam yang kasar. Untuk yang tengah raya, korang boleh try lah menu ni. Memang di recommended sebab sedap. Kaki ayam pun tak mahal, boleh beli banyak-banyak dan boleh makan satu family. Masukkan satu sudu besar cuka, rebus selama 45 minit. Make sure kita rebus dengan api yang perlahan sebab kita nak bagi dia empuk betul-betul. Sediakan 6 ulas bawang putih yang dicincang, 2 biji bunga lawang, 3 selai hirisan halia, 1 sudu besar serbuk jintan manis dan juga cendawan. Kalau korang ada cendawan shiitake, korang boleh pakai cendawan shiitake lah. Kalau nak campur pun sedap. Okay, bila dah siap 45 minit, korang boleh angkat dan asingkan. Okey, korang jangan letakkan sekali selongkok sebab nanti dia akan melekat. Jadi kita akan susun dia jarak-jarak supaya kita nak keringkan air dia sedikit sebelum kita menggoreng. Kalau kita tak toskan, nanti bila kita goreng nanti dia akan meletup. Jadi kita tak nak dia meletup, dan kita nak keringkan dia lah. Okey, next. Bila air dia dah kering, korang dah boleh goreng macam biasalah. Goreng bagi garing ya. Bila warna dia dah berubah, korang dah boleh angkat lah. Kemudian korang sediakan satu bekas yang berisi air yang sejuk. Kemudian masukkan kaki ayam tadi ke dalam bekas. Proses ni untuk kita nak kembangkan kaki ayam. Okey, kat sini aku merendam selama 2 jam. Kalau lagi lama lagi baguslah. Nanti kaki dia lagi kembang. Kemudian elok. Untuk menumis, masukkan bawang yang kita cincang tadi. Masukkan bunga lawang dan masukkan sekali jintan putih. Kemudian kita tumislah. Next! Tumis kejap sehingga sebati. Kemudian masukkan cendawan yang kita... cendawan tadi itulah. Okay, kemudian kita gorengkan sekejap. Kita nak buangkan dia punya air. Kemudian masukkan kaki ayam dan air rebusan kaki ayam tadi. Korang boleh adjust lah banyak mana yang korang nak. Masukkan 2 sudu kicap manis dan 1 sudu sos tiram dan 1 sudu sos cili. Kacau-kacau sekejap. Masak lagi di atas api yang perlahan. Kau nak buat ni kena banyak bersabar lah. Benda yang sedap memang perlukan pengorbanan. Kemudian bila air dah kering, tambahkan lagi air. Kita nak bagi dia betul-betul empuk. Kemudian boleh perasakan dengan garam, sebut perasa dan juga gula. Kemudian inilah kejadian yang kita nak. Ini kalau kat restoran Cina Muslim, RM12 sepinggan dek. Okey, kemudian dah siap. Korang dah boleh hidang di atas pinggan. Kemudian aku mahu tambahkan chili flake di atas. Ini adalah satu resipi yang berbaloi lah dengan cara masakan dia, dengan cara proses dia. So memang sedap. Selain daripada buat sup kaki ayam, korang boleh juga try buat masakan ni. Nampak dia punya isi dia lembut, Masya Allah. Memang sedap. Aku tak tahu nak cakap macam mana. Dia ada rasa manis-manis, dia ada rasa halia dia, dia rasa pedas-pedas. Sedap lah. Akhir kata, kalau nak muka yang licin, makanlah banyak kaki ayam. Okay guys, selamat mencuba.